Jemaah Menteri diarah tentukan kadar tarif timbal balik yang dikenakan AS BNM tegaskan Malaysia masih punya ruang untuk berunding dengan AS berkait tarif timbal balik 24% Rajaan Negeri Kedah yakin masalah bekalan air akan dapat diselesaikan pada tahun depan PM Anwar gesa penjawat awam cari jalan agar langkah reformasi perkhidmatan awam dapat dijayakan. Perdana Menteri Selar pihak tunggang isu kuil dan peniaga belon sebagai bahan politik. Dan setiausaha agung amanah gesa Wan Ahmad Faisal mohon maaf dan tarik balik kenyataan palsu dan berniat jahat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstab News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstab Malaysia. Jemaah Menteri diarahkan untuk menentukan secara terperinci kadar tarif timbal balik sebanyak 24% yang dikenakan Amerika Syarikat AS terhadap negara ini. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim ketika berucap dalam perhimpunan bulanan bersama warga JPM berkata, pengumuman tarif berkenaan oleh Presiden AS Donald Trump pada Rabu lalu dilihat sebagai umum dan masih terdapat ruang untuk perbincangan serta rundingan. Datuk Sri Anwar menegaskan bahawa sebarang tindakan perlu diambil secara berhemah dengan meneliti terlebih dahulu pengecualian yang mungkin wujud dalam keputusan AS itu. Ujarnya, sebagai negara kita tidak boleh terburu-buru. Ada yang mahu tindakan keras, tetapi kebijaksanaan jemaah menteri diperlukan untuk menilai keputusan secara terperinci dan menyemak pengecualian yang ada. Menurutnya, beliau bersama Kementerian Luar serta menteri-menteri berkaitan akan segera berhubung dengan rakan sejawat dari negara ASEAN bagi menyatakan pendirian masing-masing. Trump sebelum ini mengumumkan pengenaan tarif timbal balik ke atas beberapa negara dalam langkah terbaru Perang Perdagangan Global. Sementara itu, Gabenor Bank Negara BNM Abdul Rashid Ghaffur berkata, Malaysia masih mempunyai ruang untuk berunding dengan AS berhubung tindakan Washington yang mengenakan tarif timbal balik 24%. Katanya, Bank Pusat itu juga masih menunggu perincian daripada AS mengenai tarif berkenaan. Justru, kesan tarif terhadap inflasi hanya boleh dikenal pasti selepas proses rundingan dan perincian tarif tersebut selesai. Dia berkata demikian ketika ditanya mengenai kesan pelaksanaan tarif tersebut terhadap jangkaan inflasi yang diunjurkan Bank Pusat. Ketika ditanya sama ada industri semikonduktor yang dikecualikan daripada dikenakan tarif sebagai satu kelegaan kepada Malaysia, Rashid bagaimanapun mengakuinya. Menteri Besar Kedah Sanusi Maknur meluahkan rasa yakin masalah bekalan air yang melanda negeri itu akan dapat diselesaikan setelah projek naik taraf 5 loji rawatan air LRA siap sepenuhnya pada tahun harapan. Dia berkata kelewatan projek tersebut yang mengakibatkan masalah bekalan air itu berterusan ketika ini di luar jangkaan setelah pandemik COVID-19 melanda pada 2020. Dia berkata demikian ketika berucap pada majlis rumah terbuka ideal fitri di Sri Mantalun. Projek menaik taraf 5 LRA itu membabitkan LRA pelubang, jenun baru, sungai limau, Bukit Selambau dan lubuk buntar. Berucap lanjut, Sanusi berkata, kerajaan negeri juga menepati janji untuk tidak mengetepikan mana-mana kaum dalam pembangunan negeri itu sejajar dengan slogan Kedah Sejahtera, nikmat untuk semua. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim menggalakkan penjawat awam untuk mencari pendekatan bagi memastikan pelaksanaan langkah reformasi perkhidmatan awam yang sedang dijalankan dapat dijayakan. Katanya, informasi yang digiat dilaksanakan tidak seharusnya dipandang ringan oleh penjawat awam. Menurut Datuk Seri Anwar dalam ucapannya di perhimpunan bulanan bersama warga Jabatan Perdana Menteri, masih terdapat kecuaian, ketirisan dan laporan-laporan rasuah dalam kalangan penguat kuasa. Beliau turut mengingatkan ketua-ketua jabatan serta kementerian agar sentiasa berwaspada dalam memastikan matlamat kerajaan untuk menyelamatkan negara dan bangsa dapat dicapai sepenuhnya. Tambah beliau, antara perkara utama yang harus diberikan perhatian ialah usaha membina kesatuan dan fokus dalam semangat Malaysia Madani yang berpaksikan kekuatan akidah, akhlak serta kebijaksanaan fiskal dan ekonomi. Sehubungan itu, isu-isu penting seperti kecerdasan buatan AI dan transformasi digital juga perlu diberi perhatian serius agar generasi muda dapat dilengkapkan dengan kemahiran masa depan. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Anwar mengecam pihak yang mengambil kesempatan dengan menjadikan isu kuil dan peniaga belon di Kuala Lumpur sebagai alat politik. Beliau menyatakan bahawa ramai pihak terpengaruh dengan naratif yang tersebar di media sosial berkaitan dua isu tersebut sehingga menimbulkan persepsi seolah-olah perang akan berlaku. Bulan lalu, kerajaan menyelesaikan isu pemindahan kuil Dewi Sri Patra Kaliaman di tanah milik pembekal tekstil Jekyll Trading di Jalan Munshi Abdullah yang merancang membina Masjid Madani. Pada 25 Mac lalu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Zaliha Mustafa mengumumkan kuil Hindu berusia 130 tahun itu akan dipindahkan 50 meter dari lokasi semasanya. Jawatan kuasa kuil telah bersetuju dengan pemindahan kuil itu ke lokasi baharu berkeluasan 4,000 kaki persegi, sama dengan saiz kuil sedia ada. Sehubungan itu, Datuk Seri Anwar berharap orang ramai memahami keputusan kerajaan menyelesaikan isu berkenaan secara aman, beradab dan berakhlak dalam suasana masyarakat pelbagai kaum dan agama di Malaysia. Setia Usaha Agong Amanah Faiz Fazil menggesa Ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal untuk segera memohon maaf dan menarik balik kenyataan palsu dan berniat jahat berhubung kebakaran pipe gas di Putra Heights serta bantuan kerajaan kepada mangsa. Beliau merujuk kepada kenyataan Wan Faisal yang mendakwa insiden itu telah meragut nyawa serta menyifatkan bantuan tunai RM5,000 yang disalurkan kerajaan kepada mangsa sebagai penghinaan. Katanya, kenyataan palsu Wan Faisal amat dikesali. Wan Faisal juga mendakwa bantuan RM5,000 kerajaan kepada mangsa adalah tidak mencukupi dan merupakan satu penghinaan. Ia juga berniat jahat kerana ia seolah-olah menggambarkan bahawa kerajaan madani hanya memberikan bantuan RM5,000 maksimum. Justru beliau mendesak Wan Faisal agar menarik balik kenyataannya dan membuat permohonan maaf terbuka kepada kerajaan serta semua mangsa kebakaran atas penyebaran maklumat palsu. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia. Setiap hari hanya di Nastart News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastart Malaysia dan subscribe YouTube Nastart TV. Nastart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.